Leo pa, leo pa, leo pa, leo pa. Mia. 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 That's Mia. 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 Underwear. You don't want? This is not. This is not. Jangan ada yang dua-dua. Okay. Huh? I hope you like Ini tukar. Boleh. Kata si cerita tu elastis. Ini melar loh. Melar. Like. Oh. Like. Tak dia. Suka berarti. Jangan kasih dua-dua. Senang. Ah, senang. Ah,